Malaysia pada Sabtu merekodkan 3,847 kes baru COVID-19 serta 12 kematian. Sebanyak 12 juta picagari jenis low dead volume atau LDV diperlukan bagi pelan imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa pertama. Pemajak pesawat milik Malaysia Airlines akan mengundi pada Rabu depan bagi menentukan sama ada skim penstrukturan syarikat itu boleh dijalankan atau sebaliknya. Laporan penuh di saluran 501 dan astro.awani.com.